Selamat malam, salam sejahtera. Selepas beberapa bulan Najib tinggal di penjara Kajang, akhirnya drama demi drama ditampilkan oleh pasukan peguam Najib dan juga Najib sendiri. Sebelum kita nak ulas terus berkaitan dengan keputusan permohonan semakan kehakiman Najib, kita nak ulas feedback ataupun flashback semula berkaitan dengan drama-drama yang telah kita disajikan oleh Najib. Mula-mula dahulu sewaktu baru masuk penjara, drama yang paling dramatik daripada Najib ialah apabila beliau berkali-kali keluar masuk daripada penjara kerana sakit dan mendapatkan rawatan awal di hospital. Ini menimbulkan polemik yang begitu besar dalam kalangan pemerhati politik dan juga penganalisis politik sehingga dikaitkan juga dengan Kementerian Kesehatan Malaysia sehingga menyebabkan Khairi Jamaluddin terpaksa buka mulut bersuara dan memberitahu bahwa Najib tidak mendapat layanan istimewa. Selepas itu, Najib pula mula makin mendapat perhatian apabila tular kononnya Najib mendapat layanan istimewa di penjara. Walau bagaimanapun, Jabatan Penjara Malaysia melalui Jabatan Penjara Kajang telah pun menafikan sekeras-kerasnya dakwaan yang kononnya Najib mendapat layanan istimewa yang kononnya tinggal di rumah pegawai kanan penjara. Semua ini telah dinafikan oleh Jabatan Penjara Kajang. Susulan daripada itu selepas daripada drama yang amat hebat itu yang lebih hebat makin hebat ialah apabila speaker Dewan Rakyat mengatakan Najib masih lagi ahli parlimen walaupun telah menjadi banduan. Ini semua rentetan daripada uh, permohonan pengampunan diraja Najib yang telah difailkan. Menurut speaker Dewan Rakyat Selagi belum ada keputusan pengampunan tersebut, Najib masih lagi ahli parlimen Pekan. Tetapi malangnya, parlimen telah dibubarkan baru-baru ini dan telah menyebabkan Najib secara sahnya bukan lagi ahli parlimen. Selepas itu, rentetan daripada itu ialah apabila peguam Najib membuat saman terhadap Kerajaan Malaysia dan juga Jabatan Penjara Malaysia kerana menghalang Najib daripada menyertai prosiding uh, perbahasan di Dewan Rakyat. Meskipun Najib telah pun sah menjadi penghuni penjara Kajang yang bergelar banduan sepenuhnya secara rasmi dan sah, tetapi mereka masih menuntut untuk Najib menghadiri Dewan Rakyat kerana speaker dewan mengatakan Najib boleh datang hadir sekiranya jabatan peguam membenarkan. Walau bagaimanapun, Jabatan Peguam Malaysia telah tidak membenarkan kerana disebabkan faktor keselamatan. Ini membuatkan Najib dan pasukannya telah memfailkan permohonan semakan kehakiman terhadap Jabatan Penjara dan hari ini Keputusan permohonan semakan kehakiman Najib terhadap Jabatan Penjara sah diumumkan pada 27 Oktober. Saudara-saudara, permohonan bekas Perdana Menteri Najib Razak untuk mencabar keputusan Jabatan Penjara yang enggan membenarkan beliau menghadiri sidang Dewan Rakyat kini bersifat akademik kerana Parlimen sudah dibubarkan, Mahkamah Tinggi diberitahu hari ini. Peguam Kanan Persekutuan Samsul Bol Hashan yang mewakili Jabatan Peguam Negara AGC berkata, Oleh itu, Najib tidak seharusnya dibenar meneruskan permohonan semakan kehakimannya susulan pembubaran parlimen pada 10 Oktober lepas. Ini boleh dilihat daripada pelbagai laporan berita dan paling penting, pengistiharan mengenai pembubaran parlimen telah pun diwartakan katanya di hadapan hakim Ahmad Kamal Mat Beliau berkata, demikian ketika membantah permohonan Najib untuk memperoleh kebenaran bagi mencabar keputusan Jabatan Penjara. Katanya, dakwaan dan aduan yang menjadi asas semakan kehakiman Najib tidak lagi boleh dipertahan manakala relief yang dipohon terhadap responden sudah bersifat akademik dan tidak mempunyai kesan praktikal. Peguam Muhammad Safi Abdullah pula berhujah bahawa permohonan anak guamnya masih relevan kerana ia boleh berlaku pada masa akan datang. Sehingga hari ini kita tidak tahu sama ada beliau Najib masih lagi calon prospek tif sebagai ahli parlimen pekan. Tidak mustahil anak guam saya menyaman jabatan penjara kerana hak beliau untuk menghadiri parlimen telah dinafikan katanya Kamal menetapkan 27 Oktober ini untuk memutuskan permohonan Najib Pada 5 Oktober lepas Najib 69 tahun memfailkan permohonan menamakan kerajaan menteri dalam negeri dan komisioner jeneral penjara sebagai responden pertama hingga ketiga dalam permohonannya, ahli parlimen pekan itu memohon perintah untuk membatalkan keputusan responden ketiga Komisioner General Penjara yang tidak membenarkannya mengakses kepada pegawai pembantunya bagi tujuan-tujuan kerja-kerja parlimen, perundangan dan pengundi kawasannya. Najib juga memohon perintah untuk menepikan keputusan responden ketiga itu yang tidak membenarkannya menghadiri parlimen pada tarikh persidangan yang dijadualkan. Dalam afidavit sokongannya, Najib berkata, keputusan responden pertama dan ketiga yang menolak permohonannya atas alasan keselamatan telah disampaikan kepadanya melalui pejabat penjara Kajang pada 28 September. Najib juga menyatakan bahawa keengganan responden pertama dan ketiga untuk membenarkannya mengakses kepada pegawai dan pembantunya bagi tujuan perkara berkaitan parlimen serta pengundinya dan tidak tindakan tidak diambil oleh responden kedua adalah tidak tindakan tidak munasabah dan tidak rasional. Najib berkata, menurut perkara 59 Perlembagaan Persekutuan, beliau mempunyai kewajipan perlembagaan untuk melaksanakan tugasnya. ...dengan berkesan dan sebagai ahli parlimen... ...dan mewakili pengundi pekan. Aku fikir semua ini seperti yang dikatakan oleh... Uh, ...peguam kanan uh, yang mewakili AGC ini... ...apa yang Najib uh, cuba dapatkan ini... ...sudah bersifat akademik dan tidak berguna lagi. Selain daripada itu, aku masih lagi berpegang pada pendapat bahawa... ...apa yang berlaku keputusan yang akan diumumkan akan menjadi duluan kepada kes-kes yang akan datang. Oleh sebab itulah, kena berhati-hati kerana nanti pula kita takut yang lain turut akan menuntut seperti apa yang Najib mahukan ini. Sekian dulu, Malaysia kita punya, kita juga sama-sama. Cintai Malaysia ku, tinggalkan komen anda. Bye-bye.